Dah pagi. Fish on, fish on. Fish on. Okay, hi. Assalamualaikum. Selamat datang Mr. Seri Angler. Okay, gang. Hari ni trip. Bukan trip. Kejut, tergempak, tergedik, tergedik, tergedik. Aku dengan Zul. Dia ajak aku main cari, mana? Sebenarnya kami nak main cari batu hiasan. Batu hiasan. Tapi dia kata batu banyak lah. Kita main try cari ikan ke sungai ni. Nak boleh kirim. So, jom kita tengok. Gasak tak gasak. Ada masa dalam lebih kurang 2 jam. Jom. Okay, geng, aku nak cari ikan aquarium. Jawab Zul pun ada baru buat setup aquarium. So, boleh aku pakai mata kais 8. Cara letak dia, aku letak ujung ni lah, roti. Sikit lah. Bagi kena. Nampak? Roti, kais 8. Jom. Wuih! Jom tu, kasak. Dia pagut lah. Dia nak benda-benda hanyut buat tu. Ha, beli kat dekat ayat duduk belak. Dan hujung buih, hujung buih. Ha, tu. Oh, dah, dah. Oh, kecil ni. Oh, lo, dapat lah. Tengah! Yes! Fish on! Aku kata dah, fish on! Sabah! Rencok lah. Ha? Rencok lah. Tengah kan? Jangan tengah, Sabah. Tak ada bayar lah. Juit temui tak? Nishan! Anak tengas! Oh, dapat? Kecil ke dah? Oh, Nishan! Jahat pun orang daripada. Macam bak oh ni ni. Ikan tengas Sungai Lata. Okay, thanks for the bite. Ui, gasak. Gasak bawah ni. Hujan tu. Hujan. Hujan. Jamu, jamu. Udah berlambak tu. Udah berlambak tu. Zap, zap. Wih. Wih, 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 wih
Ui, besar, besar. Oh, kena rasuah. Banyak roti lalu itu. Campur, besar tu pulak. Laju tu. Oh. Oh, lo. Kasar. Hidup buah batu tu no. Eh, hey, pisang lagi. Tengas, tengas. Allah, cucuk mata lah. Tapi jahat lah dia makan tu. Tu. Besar sikit lah kot, bawah tau. Luar angkara. Bawah sikit dia tu. Tak ada nak hentok lah. Itu goreng. Tak, kita cari. Cik. Dah pindah atas dah. Buat bawah ni. Tak? Ha? Bawah ni. Hmm. Lah ke bawah? Bila. Tak lah. Saya nak hentok. Jalan. Jalan je kot? Dia ada. Tengok pakai motor. Nak kemo tu. Hujan lebat apa tu? Boleh, boleh. Tu kat bawah tu. Ha. Tu bawah tu kan. Ha, hidup dia. Oi, dia terancak. Nak pergi tahu mana? Tu kena. Tres? Tu nak pergi tu. Hujan. Allah. Hujan-hujan aku usah sikit ni. Tak nak, aku tak nak balik tak. Kecil-kecil lah. Ui, nampak besar-besar. Nampak ada besar, ada saiz, ada saiz. Oh tu penjuru tu lah. Bawah lagi. Dia rasa seluang. Seluang. Hmm. Gila duduk tempat yang tu. Seluang. Dia agak yang pernah tengok petang ni. Four wheel, four wheel. Oh, straight, straight. Pelan, pelan, pelan. Lawan sikit, lawan sikit. Okay, terai, terai, terai. Panas sikit, panas sikit. Panas sikit, belah ni, belah ni, belah ni. Oh, slow, slow. Slow, slow. Onas sikit, onas sikit. Okay, straight, straight. Slow, slow, slow. Tu, ampun tengok seluar ni, sak tau. Ha? Tak elok pun. Serang hati. Buat mata. Kenapa? Dia sebab senang mati dia. Besar lah dia. Seluar, seluar apa? Dia aku belah kat tu, aku balik. Sat tadi kat eh. Dia kena ayat deras tau. Kereta kita beli seluar kedai ayak dia. Lacak. Hmm. Zai lah. Duduk tangan tu lah. Betik ni, betik ni. Betik, betik ni. Besar ni macam mana ni. Tengok, tengok. Dia tarik dekat. Ambil kat mana? Tengok tu.